شأني سلين دي ضمير شأن سواء كان لما تفسر حظ من الإعراب أم لا. فالأولى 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 نحو كما سأل آدم خلقه من تراب. Baik. Dia kata jumlah yang seterusnya adalah mufassirah, iaitu jumlah tafsir. Mufassirah maksudnya jumlah apa? Tafsir. Bagi sebelumnya yang bukan tafsir dhamir sya'n, saya dia akan sebut tafsir dhamir sya'n, confirm dia ada mahal. Kalau jumlah tafsir dhamir sya'n confirm ada mahal, ada mahal. Sebab apa anda sebut tadi? Dhamir sya'n duduk selepas inna, betul? Maka inna memerlukan apa? Isim inna dan khabar inna. Maka khabar inna kalau tafsir bagi dhamir sya'n confirm dia fi mahali apa? Khabar inna mahali apa? Mahali raf'i. Mahali apa? Raf'i. Boleh. Tapi kalau selain daripada apa dhamir sya'n, maka dia kata boleh jadi tafsir bagi jumlah sebelumnya itu yang punya i'rab ataupun tidak punya i'rab. Boleh faham maksudnya? Sekali lagi ada ulang. Jumlah yang mentafsirkan jumlah sebelum, dia kata boleh jadi jumlah sebelum itu punya mahal i'rab ataupun tidak punya mahal mahal i'rab. Maka kalau yang pertama iaitu jumlah yang punya mahal i'rab, seperti apa? Kama sali adama, seperti Adam, kan? Kama sali Adam. Khalaqahu min turab, seperti Adam. Allah Ta'ala ciptanya itu daripada turab. Tiada. Fajumlatu khalaqahu min turab tafsirun limisli al-majruri bil-kaf. Nampak? Maksudnya kami masali majrur, betul? Jumlah tafsir bagi masali iaitu majrur, boleh faham? Khalaqahu. Boleh faham? Maka ini dia bagi jumlah tafsiriyah la mahalallahu minal i'rab. Itu i'rab jumlah tu. Sekali lagi macam mana kita nak sebut? Jumlah tafsiriyah la mahalallahu minal i'rab. Boleh faham tak? Kemudian dia kata wasaniyah, apa maksud asaniyah? Iaitu yang tidak punya i'rab. Kata dia darab zaidan darabtuhu fajumlatu darabtuhu mufassiratun li jumlatin muqaddarah wa tilka al-muqaddaratu la mahalla laha min al-i'rab li'annaha ibtida'iyyatun wa fassala al-shalubinu shalubinu shalubini siapa pula ni? Ni ulama Andalus yang masyhur lah, shalubin. Qala in fussira in fassara ma la mahalla lahu fala mahalla laha wa illa fahiya tabi'atun lima tufassiruhu fi i'rabihi. Oh, ada apa? Ada apa? Ada khilaf, ada khilaf itu. Kita tengok kan? Anda terangkan dulu yang jumlah saniyah tu. Zaidan darabtuhu. Zaidan darabtuhu. Siapa jadi Zaidan darabtuhu? Maf'ul bagi darabtuhu? Maf'ul bagi darabtuhu. Eh, darabtuhu bukan dia ada maf'ul lah. Itu dia ada maf'ul? Maf'ul tadi. Eh, tak boleh. Buku dua. Ini dia bagi masalah ishtiral. Dia bagi masalah apa? Masalah ishtiral. Ini bagi, ini kita akan tengok nanti dalam kotor ada cuma buka sikit dah dulu. Al-Quran banyak ni masalah ishtiral ni. Oh. Macam apa? Apa yang sebut apa? وكل شيء فصلناه تفصيلا في الشغل وكل انسان الزمناه طائره في عنقه. Oh, makna istirahat dia berebut. Bukan berebut, istirahat sibuk tanazuk di berebut ni. Baik, apa ni? Zaidan, apa Zaidan, apa dia? Dorab tu. Baik, kita i'rab ni, kita i'rab sebagai apa? Confirm maf'ulun apa? Bihi. Kita i'rab apa? Confirm maf'ulun bihi. Sebab apa? Maf'ulun bihi sebab dia tu man masuk. Satu lagi, kalau kita nak i'rab sebagai mubtada, boleh tak? Boleh tak kalau kita i'rab mubtada? Tak boleh. Sebab apa? Mubtada man maf'ul. Kalau kita kata Zaidun darabtuhu itu setiap masalah. Tapi sekali masalah apa dia? Zaidan darabtuhu. Kita kata kalau apa dibagi apa
dia ni maf'ul apa dia? Maf'ul bagi dorob tubuh. Kita kata tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab dia ada apa? Dia ada domir. Boleh? Okey, tak faham. Kita kata domir ni balik merujuk kepada Zaidan. Balik merujuk kepada apa? Kepada Zaidan. Kita kata boleh tak macam tu? Boleh tak? Tak boleh juga. Sebab apa tak boleh? Kita kata Zaidan maf'ul lebih kan? Sepatutnya maf'ul lebih duduk mana? Duduk mana? Di belakang kan? Zaidan. Baik, domir dia balik merujuk ke sini ke? Dia akan balik merujuk ke sini. Dia tanya, selalunya domir dia akan merujuk ke baju pulih sini kan? Mana boleh domir balik merujuk ke depan? Boleh faham kat situ? Baik, jadi kita panggil Zaidan di sini. Walaupun taqaddum dari segi makan, tempat, tapi dia ta'akhur dari segi rutbah. Maksud ta'akhur dari segi rutbah, terkebelakang di bersih martabat asalnya. Jadi kita panggil isu kita nak erakkan dari maf'ul lebih di sini muskil. Apabila apa? Kalau kita nak jadikan amil bagi Zaidan ini di belakang, itu muskil. Jadi macam mana? Penyelesaian dia perlu ada takdir jumlah sebelum dia nak selesaikan. Boleh? Dia bagi jumlah apa? Muqaddar. Jumlah apa? Mana jumlah muqaddarah ni kita nak tahu takdir dia dia? Tengok jumlah ni sebelum ni. Tengok jumlah apa? Sebelum ni. Boleh? Jadi kita kata jumlah muqaddarah di sini apa dia? Dorab tu. Jadi kita panggil dorab tu dipanggil jumlah apa dia? Tafsir. Baik. Boleh faham? Jumlah tafsiriah bagi jumlah apa? Muqaddarah. Jumlah muqaddarah ni ada mahal minat erok tak? Tak ada mahal. Sebab dia jumlah im. Jumlah im? Im tidak, ya, tidak mahal. Boleh faham dekat situ? Okay, jadi kita kata jumlah tafsiriah di sini ia mentafsirkan jumlah muqaddarah yang tak ada mahal minat erok. Kalau macam tadi kamasali adam kan? Masali dia ada apa? Mahal. Majrur kan? Mahal jar. Jadi kita kata asal jumhur ulama jumlah tafsiriah la mahalalah min i'rab. Jumhur ulama. Boleh? Cuma tok guru kata ada pendapat siapa nama dia? Ha? Shalubin, Shalubin. Dia kata apa? Kita tengok. Kalau jumlah tafsiriah bagi jumlah yang ada mahal maka dia akan ada mahal. Sebab dia dikira apa? Badal. Sebab dikira apa? Badal. Kalau jumlah tafsiriah bagi yang tak ada mahal maka dia tak ada mahal. Itu pendapat Syalubi. Badal bagi jumlah sebelum. Boleh faham? Badal mutabik lah. Badal apa? Badal mutabik. Jumlah muqaddarah ni kita boleh bantai ke apa-apa lah. Eh tak boleh. Contohnya kita kata ada itu Zaidan darabtu. Contohnya Zaidu, tak boleh, ini dia dia kena daraba juga. Sebab ditafsirkan oleh apa? Jumlah sebelum. Boleh? Ada mula beli-beli sikit lah isytirah. Jadi dalam jumlah tafsirnya tu bu tu balik kepada Zaid juga. Ya, balik kepada Zaid. Mana boleh balik. Ya. Habis ya? Baik, habis itu. Seterusnya adalah masalah dia wattafaqal jami'u. Sikit lagi kita nak bini. Dan sepakat sekalian ulama ala anna al-mufassirah li dhamir sya'ni laha mahallu min al-i'rab. Fa fi nahwi innahu Zaidun qa'imun fi mahalli raf'i ala khabariyah li inna. Wa fi nahwu kana huwa Zaidun qa'imun fi mahalli nasbi ala khabariyah li kana. Nampak? Maksudnya kalau jumlah tafsir bagi domain sya'n dia kata di situ maka apa? Maka kita kata apa? Dia confirm mempunyai apa? Mahal. Contoh kan? Innahu Zaidun qa'imun. Zaidun mubtada. Qa'im apa dia? Khabar. Boleh faham? Dan dia itu tafsir bagi apa? Bagi domain sya'n. Tafsir bagi domain sya'n. Jadi kita kata jumlah fi mahali khabar. Ha, fi mahali raf'i khabar in inna kana huwa zaidun qa'imun.
Kerana huwa. Huwa di sini domir syan. Domir apa? Domir syan. Tapi sepatutnya afdal kita kata apa huwa ni domir apa fas. Domir apa? Domir fas. Aula. Boleh? Aula ni. Tapi ini tu huwa ambil pendapat yang menyatakan boleh di huwa ni selain di berina boleh jadi syan. Boleh? Fi mahal nasbi ala khabariyah likana. Dia faham Zainul Qa'imah tu? Fi mahal dia boleh? Ha? Nasbi khabar? Khabar kana. Boleh faham? Okay. Nombor lima. Al-waqi'atu. Jawaban lil qasam. Sawa'un. Apa tu? Sawa'un. Azukira fi'luhu. Amla. Oh, ada jumlah jawab qasam. Tadi yang sebut dah. Setiap qasam mesti ada jumlah jawab qasam tadi. Jumlah jawab qasam dia bukan majzum. Yang kalau kita tengok syarat ada apa? Syarat kemudian ada jawab. Ada syarat. Tapi syarat dia ada majzum dia. Tapi kalau qasam dengan jawab qasam dia tidak ada mahal minal minal i'rab. Boleh faham? Okey. Sama ada disebut fi'il qasam macam tadi uqsim kan? Itu fi'il qasam ataupun tidak disebut fi'il fi'il qasam. Baik kita baca. Fal-awfal-ula iaitu disebut fi'il qasam aqsamtu billahi inna sulha khair. Mana ayat dia? Inna sulha khair tu dia panggil jumlah apa? Jawab jawab qasam. Boleh? Aqsamtu fi'il qasam lagi. Wasaniyanahu hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu wal kitab qasam dia tak? Wawa haraf qa hal qasam. Inna anzalnahu yang ini dipanggil jumlah qa jumlah qasam la mahala lahu minal minal ya. Boleh faham tak asyuruh? Ha sebut datang tak mana-mana sebut datang asyuruh. Ok baca pula asyuruh. Mana cakap mana kan al-waqi'atu. Al-waqi'atu jawaban disyartin wa ilmujazim. Oh, seterusnya adalah jumlah yang berada waqi'ah. Maksud waqi'ah yang berada sebagai jawab bagi syarat yang tidak menjazamkan. Ada juga syarat yang tidak menjazamkan. Apa dia? Iza wa akhwatiha mutlaqan. Ada syarat ghairu jazam. Apa syarat ghairu jazam? Iza dari beradik dia. Apa beradik? Lau. Boleh, boleh. Lau. Apa lagi? Laula. Itu dia panggil apa? Syarat ghair ghair jazam. Apa lagi ya? Laula. Lauma. Dekuan laula lah. Lauma. Boleh? Okay. Itu dah detail lagi, tu tengok nanti kita lagi. Au jawaban macam? Au jawaban misal tinjazi. Tadi wa akhawatiha. Bisharti anna takuna muqtabinatan silfani wa la bi'idha al-fujaiya. Apa maksud dia? Baik, pertama dia kata jumlah jawab bagi syarat ghairi jazim lam halam ni Arab, betul? Kemudian dia kata lagi ataupun jumlah jawab syarat bagi apa? Bagi inna. Bagi apa? Bagi inna dan adik-beradik tetapi tidak disertai dengan fa dan juga iza al-fujaiyah. Dia disertai dengan apa? Fa dan juga iza apa? Al-fujaiyah. Maka kalau selepas in jumlah itu tak ada apa? Fa dan juga tak ada apa? Iza fujaiyah, maka la mahala lahu minat. Tapi kalau ada fa dia jazam. Kalau ada iza, iza fujaiyah, maka dia jazam. Itu maksud dia. Apa maksud iza ni fujaiyah ni? Tiba-tiba. Terjemah dia apa? Tiba-tiba. Iza fujaiyah. Okey. Kita bawa buka lagi. banyak kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak banyak dah. Jadi misal baca surah Al-Qur'an. Ya. Nahmu iza ja'a Zaidu fa'akrimhu. Apa? Fa'akrimhu jumlah betul. Tapi jumlah jawab i iza. Lah maham ada mahal i'rab kan? Tak ada mahal ni dah. I'rab. Baca. Jumlah
dawamu ila muqtarin muqtarinatan bifa'l wa nahwu. Okey. Boleh faham maksud dia? Ha? Ha. Kita tulis. Subhanallah. Ini pasal dia lah. Kita macam ni. Dia jumlah yang pertama yang yang seterusnya yang tak ada apa mahal mi'raj jumlah apa? Jawab. Dia jawab syarat. Yang pertama jumlah jawab apa dia? Syarat ghair apa dia? Jazim. Contoh syarat ghair jazim apa dia? Apa dia? Iza lagi lau lagi lagi lauman kan. Dan dia lagi ni tapi tengok lagi lah. Baik, syarat ghair jazim dia sama ada ada fa ataupun iza fujaiyah. Dia masih dikekal sebagai apa? La mahal lahu minat. Yang kedua syarat jazim. Ha? Jawab syarat bagi apa? Jazim. Cuma kita kata ada apa? Tati ihtimal. Ghair apa dia? Muqtarina bi apa? Fa ataupun iza apa dia? Fujaiyah. Maksudnya kalau tak ada fa, tak ada iza pada jawab syarat jazim, maka itulah mahal lahu minat. Tapi kalau ada fa dan ada iza fujaiyah, mahal jazam. Mahal apa? Mahal jazam. Yang ni ada fa ke, ada nun ke, ada apa ke, memanglah mahal lah. Boleh faham ke? Itu maksudnya. Jangan pedih lah. Ha, baca ayat tu semua. InsyaAllah faham. Okay, jom baca dia. Nampak? Ada iza fujaiyah kan? Tapi adakah mahal mi'raj? Tak ada. Antum takhrujun jawab ila muqtarinatan bi iza fujaiyah. Yeah. Walahu ila ja'a zaidu akhrujtu. Yeah. Akhrujtu jawab ila ghairu muqtarinatan bil fa' wala bi iza fujaiyah. Hmm. Risal saniyati nahu in ja'a zaidu akhrujtu. Fajumlatu akhrujtu jawab ila ghairu muqtarinatan bil fa' wala bi iza fujaiyah. Inatin bil fa'i wa la bi iza fujaiyah. Yeah. Wa jami'u hadha al anwa' hadhihi hadhihi anwa' jumlati fiha la mahalla laha min al i'rab. Boleh faham maksud dia? Boleh faham? Eh tak faham dia. Ha. Faham tak? Okey. Apa maksud iza da'akum da'watan min al ardi? Ha? Iza antum takhrujun. Cuma kata tafsir je lah kan. Dia cuba nak kata secara zahir ya. Secara zahir ya. Iza. Apa Iza tadi? Jika kan. Jika memanggil pada mereka itu suatu panggilan daripada bumi kan. Iza, maksud Iza? Tiba-tiba antum tak rujuk kalian ke? Kalian keluar. Boleh? Ha. Yang ni kata tafsir dia mungkin berkenaan dengan apa dia? Nashru hashru. Apa maksud nashru hashru? Kebangkitan kiamat. Boleh? Boleh. Itu panggilan siapa? Panggilan siapa? Siapa panggil keluar? Ha? Siapa panggil keluar? Dia ada apa? Siapa panggil? Israfil lah. In kana illa sayhatan wahidatan. Apa tu sayhah? Pakikan sekali. Baik. Seterusnya kata dia fa'ika nak jumlah tak? Fa'ika nak jumlah tu? Kanat jumlah jawana li syurti jazim waqtalat bil fa'i aw idha fa'iyata mahali minal i'rab wa zati ma'ruf. Zati mahal lah. Sebab apa dia jar? Jazim. Fi mahali jazmi. Fi mahali apa? Jazmi. Fi mahali jazmi. Okey boleh? Saya dia akan sebut. Kemudian seluruhnya at-tabi'atu at-tabi'atu lima la mahamalahu minal i'rab. Hmm. Qawma zaynu wa qa'ada amrun. Hmm. Fajumlatan qa'ada amrun maqtufatun ala jumlati qama zaidun jumlatu qama zaidun ibtidaiya la mahalla laha min al-i'rab kadhalika ma atafa alayhi wa hiya maqtufa alayhi wa hiya qa'ada amran la mahalla laha. Kan kita sebut ataf kan? Ataf boleh ataf antara jumlah dengan jumlah tadi. Kalau jumlah sebelum ni la mahalla min al-i'rab
lepas maktu dia tu, sebelum dia tu dia juga telah mahal lalu minal. Ya, boleh faham lah, itu senangnya. Okey, habis. Okey, baca pula apa bahasan. Jumalu min mahali mahali sab'u. Jadi ada berapa ni? 7 yang tak ada mahal, 7 yang ada. Cuba dia balik. Ha, ingat balik berapa? Pertama ibtidaiyah, jumlah silah lagi, mu'taridah lagi, ha, mufassirah lagi, ha, waqi'ah jawab qasam. Betul tak? Betul lagi apa? Waqi'ah jawab qairi jazim. Lagi berapa? Tabi'ah. Betul. Tabi'ah yang tak ada ma, tak ada mahal. Satu yang maktuf. Satu yang iaitu ma, maktuf. Okey, habis. Baca seluruhnya yang ada mahal. Yang pertama apa dia? Al-waqi'atu, ha? Khabaran. Au nusikha. Senang aja. Yang pertama jumlah yang jadi khabar. Jumlah yang jadi apa? Jadi khabar. Lam yunsakh, apa maksud lam yunsakh? Yang asli, yang tidak dinasahkan. Ataupun yunsakh, apa maksud yunsakh? Yang dinasahkan dengan apa? Dinasahkan dengan apa? Ha, mubtada' khabar boleh dinasahkan dengan apa? Dengan Al-Quran. Itu benda lain. Al-Quran akana lagi inna dan zon. Boleh. Nampak itu. Jadi jumlah yang terletak khabar sama ada khabar mubtada ataupun khabar inna ataupun khabar ka kana, itu maksud dia. Boleh? Okey, bagi baca. Abu Zaidun Abu Zaid. Ya. Zaidun Abu Zaid. Khabar. Khabar Zaid. Wa mahalluha. Sebab apa? Khabar mubtada marfu tidak? Jadi bila dia duduk di tempat di khabar mubtada maka dia marfu. Lagi? Sebab apa? Khabar kana man masuk. Lagi? Murtabitatan bil wawi faqat au bil dhamir faqat au bil wawi wal dhamir al aula ha aula nahu jaa zaidun wa syamsu qaa'a. Baik, ada seterusnya jumlah yang berada di tempat apa? Hal. Oh, maksudnya yang membuat makna apa? Makna hal. Dia kata murtabitah bil wawi faqat ataupun diikat dengan waw, dipanggil waw ni waw hal, ataupun diikat ataupun robek dia dengan dhamir, boleh faham? Ataupun dengan waw dan dhamir sekali. Oh, ada tiga bentuk. Okey. Boleh faham tak itu? Jadi jumlah hal ada kala diikat dengan waw hal, ada kala diikat dengan dhamir saja, ada kala diikat dengan dua sekali. Maka contoh yang pertama apa? Ja'a Zaidun wa syamsu thali'ah. Ha, telah datang Zaid sedang matahari terbit. Maka itu dipanggil hal. Waw itu dipanggil waw hal, dan belakangnya itu dipanggil jumlah fi mahalli nasbi hal. Boleh faham? Okey. Baca. Nasbu. Nasbu ala hal min zaidi. Boleh lagi? Yaduhu ala raksihi. Ni jumlah hal juga. Telah datang Zaid sedang tangannya atas kepala dia, tangkap pun. Kan, jadi macam mana, mana jumlah hal? Yaduhu ala rahsi, jumlah tu. Ha, fajumlah tu yaduhu ala rahsi mahali nasbi ala hal min Zaidin. Ustaz, yaduhu ala rahsi tak boleh jadi khabar Zaid ke? Ha, tak boleh jadi khabar. Jumlah ni fi mahali khabar. Tak boleh. Sebab dia dah jumlah dia lengkap dah kan. Mana boleh dah khabar apa lagi. Boleh faham tak itu? Jadi dia panggil Ja'a Zaidun, dah lengkap ayat. Kemudian datang lagi jumlah selepas tu. Maka jumlah tu dia panggil jumlah hal. Jumlah apa? Jumlah hal. Saya dekat detail lagi lah. Baik.
Okey lagi. Wahum ulufun. Salisah contoh apa dia? Jumlah hal yang ada dhamir yang mengikat dan ada waw, waw hal. Mana dia? Wahum ulufun. Satu dia sebut itu fajumlah tu. Fi kharaju. Boleh faham maksud dia? Okay. Alam tara ila alladhina kharaju min dirihim. Tidakkah kamu lihat kepada mereka yang keluar daripada apa? Dia. Apa maksud dia? Rumah-rumah mereka ataupun kampung-kampung mereka. Wahum uluf. Sedangkan mereka itu uluf. Ribuan-ribuan. Jadi dia panggil waw tu, dia panggil waw hal. Dan juga ada domir pun. Domir yang mengikat antara jumlah hal dengan jumlah sebelum. Boleh faham? Okey, kemar baca pula. Oh, maksudnya jumlah yang berada selepas makulul qaul iaitu qala dari beradik dia. Itu dia panggil jumlah apa? Fi mahalli nasbi. Boleh faham? Macam contoh kata-kata qala Muhammadun, kan? Huwa ibnu maliki. Aduh. Ahmadu rabbillah khaira maliki. Mana jumlah yang maqul qaul? Ahmadu rabbillah khaira maliki. Itu dipanggil jumlah apa? Maf'ul fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. Boleh faham tak itu? Okay, lagi. Maksudnya ada qala membuang makna zanna. Ada qala membuang apa? Zanna. Tapi dia kata kalau kita kata qala membuang maksud zanna, dia tak boleh masuk pada jumlah. Dia hanya masuk kepada mufrad sahaja. Boleh faham tak? Okay, habis kat situ. Okay, ambil 5 minit ni. Dah panah dah ni. Syarul mentah pun ni. Minum air lu, Syarul. Buat air lu. Ha, Syarul? Ha? Oh, tension ni. Buat air air sekilo. Sekali lagi, sekali. Satu, dua. Dua, tiga muka lagi. Satu, hukum zaraf ni dah sekiranya dua muka je. Bawa ke 11 ni. Ini dulu kan? Ha? Boleh duduk makan-makan dulu. Okay, mana mana? Ada. InsyaAllah, InsyaAllah. Ya. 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 Ya.